So hi guys, hari ni I nak cakap tentang kereta. Okay, accessory kereta. Okay, dekat Sungai Petani, accessory kalau you nak ubah suai, satu kedai sajalah. Okay, ini kedai member I, Funky Power. Okay, modified audio. I actually tak suka sangat lah audio, tapi diorang kalau yang suka audio modified boleh datang sini. Okay, kadang-kadang kita boring, kita main lepak sini. Nah, ni juga ni kereta dia punya pekerja. Okay, stands. Okay, stands a lot flush. Okay, dia so Oi, hi guys. Nah, ini dia punya bos. Tengok customer punya kereta. Kita punya team punya kereta. Ini bos punya kereta, ceret. Okay, okay, kita modify kereta. Kita jangan cakap orang lah. Okay, pasal dia nak modify macam dinosaur ke, body kit besar-besar ke, macam mana pun, itu duit mereka sendiri. Kita tak payah komplain. Okay, mereka suka hati, mereka nak buat macam mana, suka hati lah mereka. Okay, ini hobi ubah suai kereta. Okay, ini dulu gua main Isora modified A86. Ini pula Isora dia nak ikut I, tapi dia modified Skyline. So I cuma tunjuk boss ni, Funky Power punya boss punya kereta, kasi orang tengok. Kita modified kereta, kita ikut lah suka macam mana. Macam I, kita suka buat racing sikit. Setengah orang dia suka gymkhana, setengah orang dia suka audio. So kita tak boleh cakap orang lain, suka hati kita. Setengah orang suka buat macam dinosaur, body kit besar-besar. Mereka punya duit, so apa salahnya? Suka hati you lah. So okay, remember lah, Funky Power Sungai Petani, kedai accessory. Okay.